Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So, hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara Selangor versus Lion City Sailors Dalam perlawanan terakhir untuk ACL 2 lah pada season kali ni Yang mana Lion City Sailors berjaya menang 1-0 Goal dari corner kick, one to kasih shot corner and then cut back Satu boom dari pemain nombor 6 Lion City Sailors menecah jaring dan membawa kemenangan untuk Lion City Sailors dan untuk Selangor uh, di Asia kali ini mereka hanya berjaya kutip satu point which is mengecewakan sebab dalam grup hanya ada Persib, Bangkok dengan Lion City yang mana on paper Selangor antara tim yang Padu dalam Malaysia Sepatutnya mereka boleh lepas Group stage at least uh, KL City pun pernah masuk Sampai final and Yang ada masalah kewangan Dari segi squad debt KL City kurang Tapi Selangor Yang tiada masalah langsung Dari segi kewangan Lepas tu squad pun Not bad Berjaya bawa masuk import Padu-padu Pemain-pemain lokal yang hebat Tapi you cannot give Fight pun dalam grup G untuk ACL 2 ataupun AFC Champions League ni adalah sesuatu yang sangat-sangat mengecewakan sebab sepatutnya sebagai wakil Malaysia di pentas Asia mereka boleh menyumbang MA point yang tinggi yang akan jadi accumulated dicampur dengan GDT dan dibahagi selama 4 tahun sekali untuk menentukan slot ke Asia pada masa akan datang lah Tapi contribution you dekat Asia nampaknya mengecewakan lah Baik, kita fokus kepada game sahaja Pada peluang semalam, kalau kita lihat Pasukan Selangor turun dengan squad yang lebih kurang Cumanya ada sedikit perbezaan Yang mana untuk game ni Selangor masih lagi menggunakan formation back 4 Ataupun 4 4-3-3 uh, tetapi ada sedikit perubahan di bahagian defense yang mana Haris dan juga Diara diletakkan sebagai partner combo dekat bahagian belakang backline dan mereka kembalikan Abu Anardi sebagai left back which is saya rasa ada sedikit positif bila Abu Anardi main left back Nampaklah uh, dia boleh bermain ataupun lebih comfort bermain di situ tetapi dari segi ofensif ataupun dari segi overlap yang dilakukan oleh uh, Abuanardi taklah sebegitu banyak tetapi nampak dia selesa berbanding bermain dalam sistem di center back lah dan uh, dalam uh, back four dan untuk Quentin Cheng game ni kita boleh nampak dia banyak moving forward untuk hold the touchline ataupun covering wide area. Nanti uh, nothing much. Banyak cut back cut back ataupun dari segi closing dia untuk game ni tak very efektif Boleh dikatakan banyak banyak di-intercept dan banyak dibaca oleh pertahanan pasukan Lion Cities yang diketuai oleh kita boleh tahu Tony dan Covid uh, Bailey Wright dan sebagainya. Mereka berjaya untuk membaca dengan baik untuk melakukan interception untuk halang antara-antara pendek ataupun low cross dan sebagainya. So... Uh, the way ataupun cara Selangor bermain untuk game ni adalah uh, cara yang sama. Bermaksud they don't have any creativity in term of attacking. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab dari segi apa yang Selangor cuba buat adalah mereka more utilize on wing area, winger area ataupun flank lah. Yang mana mereka akan banyak cari produk di bahagian hadapan more to direct play akan more to long ball atau pembuka kepada winger dan uh, Faisal Halim akan more to cut in which is gameplay is a very predictable mudah dibaca kalau main dekat international punya level ni mudah dibaca lah senang untuk dihalang kalau main dekat dekat Liga Malaysia lawan dengan Pinnank tu boleh lah nak buat macam tu selalu tapi bila main on the highest level orang dah boleh baca orang akan mudah untuk low block dan tutup ruang sahaja bila dia cut in masuk untuk lakukan percubaan dan Mukairi Ajmal sebagai winger not very effective in this game boleh dikatakan selangor merenui Alvin Fortes tak menafikan yang Mukairi perform game lawan Pinnank tapi untuk game ni on the highest level dia susah untuk melepasi pemain-pemain seperti Diego Costa dan sebagainya combination dia dengan Quentin Chan pun tak apa-apa menjadi dan dalam masa yang sama kita boleh nampak di bahagian midfield pasukan Selangor menggunakan tiga Nur Rawabdeh Picha Ultra dan juga Nur Liner which is bagi saya ketiga-tiga player ni is the same position yang mana ketiga-tiga player ni adalah more to defensive minded punya player dan more to deep line playmaker mereka ada kelebihan untuk buat hantaran-hantaran jauh boleh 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 control the midfield boleh untuk bermain dengan tinggi menggerakkan bola ke kawasan lawan tapi in term of macam mana mereka nak mm, breaking ataupun nak break the line ataupun nak break through uh, low block pasukan lain city seller mereka masih lagi kehilangan the proper number 10 sebab season lepas mereka ada horoscope sampai sampai sekarang kehilangan Orozco masih lagi menjadi persoalan kepada bahagian tengah pasukan Selangor bagaimana mereka nak connect between the middle department to attacking department terutamanya bila mereka ada striker macam Cigo Morayas jadi mereka tak boleh nak utilize Cigo Morayas uh, target man ataupun sebagai seorang yang receive the ball sangat jadi kebanyakannya Cigo Morayas pun terpaksa drop deeper banyak keluar daripada di box punya position dia tak banyak berada dalam positioning yang berada dalam kotak penalty untuk menerima bola Sebab dia terpaksa untuk drop Untuk receive the ball Create space kepada winger Sebab the objective of Selangor Adalah mereka memfokuskan kepada wing play Kepada bahagian flank untuk menyerang Jadi uh, Cikgu Morais kebanyakannya Bila dia dapat percubaan Mostly adalah di luar kotak penalti So dia jarang untuk menerima bola dalam kotak penalti Which is kalau mereka boleh supply the ball To Cikgu Morais more effective Dan meletakkan Cikgu Morais focus on the central area It will be good lah tapi uh, Benda tu yang tak ada Untuk game ni So Cigamo Reisman terpaksa Berkeliaran Menyebabkan dia tak berada Dalam kotak penalti Dengan lebih banyak Dan game management Daripada Christopher Gamble Pun boleh dipertikaikan Sebab apa Sebab Bila Dalam fasa untuk mencari gol, Beliau membawa masuk William Lira Dan Omid Musawi Which is uh, Omid nampak positif William Lira tak lah And uh, Ke Mereka cuba nak Overload attacking Tapi end up tak boleh nak buat apa-apa juga because creativity is not there. Mereka tak ada orang yang boleh connect the dots dan juga sebagainya. Benda tu yang menyebabkan Selangor punya game agak predictable dan mudah dibaca dan senang dipatahkan. Klien City Seller pula. Mereka bermain dengan satu sistem yang bagus mereka defending very compact mereka low block mereka tutup ruang dari pasukan Selangor masuk mereka reading game very perfect dan mereka counter dan juga menggunakan setiap peluang yang mereka ada untuk beat uh, Selangor uh, mereka punya movement ataupun first build up phase pun bagus dan yang paling saya suka adalah pemain nombor 6 very good sebagai holding midfielder dia banyak melakukan hantaran-hantaran tendisat -hantaran yang very efektif dan dia juga yang menjadikan gol kemenangan very good playmaker, very good leadership dekat tengah. Lihat eh, bagaimana dia dictate tempo semua. Oh nombor 6 tu very perfect. Di samping ada Diego Costa yang main kat kiri pun solid dan eh, sebagainya. Jadi Selangor boleh saya katakan, they need to find uh, another way lah untuk mereka create, uh, without mereka create attacking. Kena perlukan variety lah kepelbagaian Untuk menyerang Kalau mereka menghadapkan winger saja Dia lebih more to individual play Once orang dah boleh baca And then You cannot go more than, than More than uh, uh, Average lah Sebab apa Sebab um, This is football This is team play You need to make sure All the players participate And create The variation of attacking And find the best way How they need to play lah And memang mengecewakan lah Selangor so dekat Liga Super mungkin boleh lah lawan team macam Penang tapi kalau lawan team macam KL dan sebagainya I don't think that squad can beat atau ataupun boleh kalahkan mana-mana tim yang padu dari segi defending lah untuk pasukan selangor. Jadi itu jelah ulasan saya. Assalamualaikum.